My husband made me one latte. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Oh, bread pudding eh? Bread pudding, bread pudding. Bread pudding.
hari cakap ni lagi best lah. Pasal yang kat suasana sarapan ni, dia hantar kita, dia pilihan dia berapa macam aja. Nak kena tarik ya?